30, 20, 5. Hundred minimum 400. Four hundred. 300. 200. 100. Tinkering. Tinkering. 100. Tinkering. 50. 40. 30. 20. 5. Two thousand. 1,000. 100 above. 400. 400. Sink rate. 500. 400. 300. 200. 100. Sink rate. Sink 100. Rate. Sink rate. 50. 40. 30. 20. Retard. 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 5.
500, 400, 300. Sink rate. 100. Sink rate. 50, 40, 30, 20, 5.